Okey, Assalamualaikum Assalamualaikum So, hari ni Nak buat Tambahan berkaitan dengan Proven zone Qualified zone dan imbalance So, masih ramai lagi yang Belum clear dan Confuse Penandaan dan macam mana Kita nak tentukan sama ada Satu tempat tu ialah proven zone Ataupun qualified zone Okay So kita kena faham dulu apa itu maksud proven zone Okay So Just simple explanation Okay Katakan ketika Satu ketika itu Dalam market dalam keadaan Sideway Ataupun tidak ada arah So kita akan mencari Satu zone Yang mana market itu uh, Test kepada satu-satu certain price dengan keadaan yang sangat signifikan ataupun dengan clear kita boleh nampak for example pak ada satu area test so di sini kita nampak ada satu area yang test kemudian pak test lagi so test ini tidak perlu ditentukan berapa banyak dia test sama ada satu, dua, tiga Satu pun sudah memadai lagi banyak lagi bagus. So memang kita boleh katakan zone itu sangat strong dan proof. Apabila dia test saja, kita boleh mengatakan zone ini wujud ataupun kita panggil sebagai proven zone. Selagi dia belum test, selagi tu kita tak consider dia sebagai proven zone. Okey. So di dalam zone pula Penentuan zon boleh berlaku dalam tiga keadaan. Okey, yang pertama ialah gap is zone Yang kedua body range sideway ataupun BRS dan yang ketiga shadow range SRs Okay so tiga keadaan right so ini ialah berkaitan dengan proven zone dan yang kedua ialah berkaitan qualified zone so qualified zone ni akan terbentuk dalam akan terbentuk apabila akan terbentuk daripada penghasilan dua benda ni. Yang pertama ialah break momentum. So. Break momentum trend line dan yang kedua ialah ZBZ ataupun zone break zone. Okay. So kebiasaannya dia akan naik So ini kita nampak satu Dua So ini kita dah panggil Sebagai momentum trend line Sehinggalah dia break So market ni break So Di sini akan terbentuk Satu zone yang kita panggil satu Qualified zone Dan yang kedua ialah uh, Zone break zone Yang mana biasanya Z plus imbalance akan menghasilkan KZ ok so ini biasanya akan berlaku seperti ini ok so ini kita nampak dia pernah ada test sorry Break. Okay so dekat sini Kita akan ada satu So sini kita akan ada satu Proven zone Dan yang kedua ialah Qualified zone di sini Dan breakout ini perlulah secara Imbalance So mari kita tengok dalam chart Bagaimana bentuk PZ, QZ dan uh, momentum Okay Alright So nanti kita akan tengok dalam chart Alright Okay so Okay seperti contoh di sini ya. Eh. So ketika market di sini Market naik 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 And then clearly touch Then turun. Okey, teruskan turun. Okey. So, bila saja touch kita sudah memadai ataupun kita boleh consider sebagai ini adalah satu proven zone. Okey, sehinggalah market bergerak dan touch lagi. Okey. Tolong ingat bahawa PZ bukan tempat entry. QZ adalah tempat entry. Okay. So, PZ bukan tempat entry. QZ adalah tempat entry kita. Okay. So, daripada zone ni. So, dia masih test. So, gerak. Test lagi sehinggalah break. Okay. Dia naik break dan secara imbalance. Okay. Kita nampak clear sebagai imbalance. So ini ialah zon hijau ini kita panggil sebagai proven zone dan yang mana pink ini ialah sebagai qualified zone selepas break secara imbalance. So selepas dia break dia retest balik yang ha, di sinilah tempat untuk kita entry di dalam zon QZ dan market terus pergi ke atas. Okey. Sehinggalah di sini. Okey. Di sini kebiasaannya orang panggil sebagai swap zone. So, di dalam IFT kita consider dia sebagai uh, proven bertukar menjadi qualified zone. Something macam tu lah. So, daripada sini kita nampak kat sini tak berapa clear macam mana dia test. Okay. So, tapi bila kita tengok balik, zone ini ada banyak kali test. Okay. So, di sini try test tak lepas, tak lepas, tak lepas, lepas sehinggalah break. Secara imbalance So, kebiasaannya market akan datang balik Test di dalam area zone ni So, di sini kebiasaannya akan menjadi Okay Kita punya Qualified zone di sini Okay, so mana kita pergi tengok Okay saya oh Masih belum sampai So, di sini masih belum sampai, okay? So, ini adalah antara zone-zone entry saya ataupun zone yang saya akan tunggu untuk entry di pair ni, di pair oil. Okay, so, mungkin kita boleh tengok di contoh di pair lain. Okay. Apa yang kita boleh lihat di sini? Yalah. Alright, di sini nampak clear. So... Apa yang kita boleh lihat di sini Terdapatnya satu zone Yang clear Test Tak lepas sehinggalah Ini berikat secara imbalance So di sini Kita akan lihat Look to the left Sehinggalah Terdapat ada satu zone So ini kita consider sebagai Kita punya proven zone Okay So zone ni um, susah nak bagi tahu sama ada nak ambil satu sama ada kita nak ambil satu body ni pun boleh ada setengah orang akan ambil sampai body to shadow ada orang ambil shadow so actually benda ni sangat uh, open lah so depends pada diri sendiri so slowly kita akan nampak clear apabila kita selalu melukis So basically kalau benda ni kita nampak tak berapa clear Biasanya saya akan tukar kepada time frame yang lebih besar Supaya kita boleh nampak lebih clear So basically dekat sini memang nampak clear yang mana Apa yang saya cakap tadi ialah shadow range sideway Okay, pembentukan zone Boleh terjadi daripada shadow ataupun body range sideway So di sini kita boleh nampak shadow range sideway Yang mana shadow banyak shadow test sehinggalah breakout secara imbalance. So kebiasaannya apa yang berlaku ialah shadow range sideways eh. Shadow range sideways. So ini ialah shadow. Okey. Market test tak lepas naik. Test tak lepas naik. Test lagi tak lepas naik. And then banyak yang test dalam satu area. So yang ini kita panggil sebagai shadow range sideways. Sehinggalah akan ada satu candle yang break secara imbalance. So benda ni biasa kita akan nampak dalam contoh macam tadi Dalam daily kita tak clear nampak kat mana kita nak tanda sebenarnya Sebab benda ni terlampau banyak Okay So kalau tidak kita mungkin akan tanda di sini sebab ini adalah area yang sangat signifikan So kita mungkin tanda di sini So Kalau nak lagi better Ialah eh turun atau eh sorry Naik kepada satu time frame iaitu weekly macam ni So sini kita akan nampak clear yang mana di sinilah terdapat ni shadow range sideway dan berlakunya candle imbalance. So sebelum berlakunya candle imbalance, kebiasaannya akan ada satu candle punca yang biasanya kita tahu sebagai QZ zone. So di sini ialah QZ. Right. So kita dah nampak clear tempat entry. Okay. Tapi basically bila kita turun kepada time frame turun time frame daily kita akan boleh minimaskan kita punya zone and then kita punya Uh, kita punya stop loss okey so instead of kita menanda di sini sebenarnya di sini terdapat juga zone yang sangat proven ataupun kita nampak clear sangat significant so it's better for us to tanda di sini instead of di sini okey so sebenarnya zone boleh kita tanda daripada sini okey Kita boleh ambil Kalau kita sini Tak boleh sebab Candle ini dah Makin tinggi So kita just tanda Zone ini Ataupun shadow ni Okay Alright So inilah Shadow range sideways Sehinggalah Break up Secara imbalance Next Secara imbalance Okay So ini adalah Candle punca kita Untuk entry next Bila dia datang So ada orang akan tanya Ush bang takkan nak masuk macam tu je bang Macam mana abang confirm kat sini Ialah QZ sini PZ kenapa tak ambil kat sini Okay basically kat sini Kebiasaannya Apa yang saya lakukan Bukanlah entry bodoh-bodoh macam tu So Biasanya ada a few filter yang saya akan lakukan For example dekat sini memang clear saya akan nampak Pembentukan structure dan structure dah break. For example, dekat sini, kita nampak sini turun, naik, turun, test tak lepas sehinggalah structure ni break. So, di sini memang clear. Structure ni dah break. So, potential untuk market terus naik ke atas adalah sangat tinggi selepas breakout ni. So, that's why penandaan zone di sini, PZ adalah sangat kukuh dan kita menunggu entry QZ di sini. So, walaupun banyak kali test, kalau kita tengok di sini, test di QZ adalah sangat tinggi. Kebiasaannya orang 1, 2, 3 orang dah takut untuk masuk. Tapi untuk saya, selagi zone ni tak break secara imbalance, saya akan setiasa entry di QZ. So, entry lah. Berapa kali pun, sini, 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 sini tak ada masalah. Selagi zone ni tak break, kita boleh entry. Dan tempat yang paling selamat untuk kita... Letak stop loss Ialah Low sebelum Swing high ni So basically Ialah Di sini Ini kita punya SL Yang terbaik Untuk kita tunggu Sebab kadang-kadang Market akan datang Dan Hantar shadow je And then Tapi still Body close Di atas zone So Benda ni ialah Selalu berlaku Dan Orang selalu terperangkap So It's better for you To letak Stop loss Di bawah zone ataupun di bawah low sebelum ni. Okay, so conclusion yang saya nak buat balik di sini ialah So ini ialah contoh sebagai shadow range sideway. So QZ ialah tempat entry, PZ bukan tempat entry. Mestilah break secara imbalance. So saya tambah tadi berkaitan market structure. Jangan lupa. Market structure Untuk confirmation lagi So Make sure Break sekali market structure Ataupun Kalau tengah turun Make sure dia break Okay And then Okay Cuba kita tengok contoh Berkaitan Body range sideway Yang biasa berlaku Alright Hmm <tuh> Eh. Tak nampak yang clear pula Okay Sini ada kot So di sini kita nampak Market sideway Dan bermain dekat dalam ni saja hinggalah breakout secara imbalance. So kebiasaannya ini ialah zone QZ kita. Kecil ni. Tapi kat sini memang tak banyak lah. You just datang, reject and then break out. So, macam saya cakap, QZ memang boleh entry. Tetapi jauh tak jauh. Depends. So, benda ni memang time to time korang belajar slowly korang akan faham. And then kau akan dapat Nak menguasainya And then contoh yang clear juga dekat sini Yang boleh kita boleh nampak ialah di sini Okay Market sideway Di dalam body ni Okay, okay. Sini sideway sehingga lah breakout secara imbalance. So di sini kita panggil sebagai body range sideway dan juga tempat untuk kita entry ialah candle sebelum ataupun candle punca. Yang mana kita panggil sebagai zone QZ So inilah tempat entry kita Okay nampak clear So zone ni kita boleh entry selagi Tak break So hold je Tak ada masalah Sehinggalah ini break up Dan break up ni datang daripada Zone sini So ini pula tempat entry Sehinggalah ni break up Break up sini pula datang daripada zone sebelah dia So sini pula tempat entry Okay Dan berterusan So zon lawan zon, zon lawan zon. So kebiasaannya mesti berlaku seperti ni. Sini PZ, atas QZ. Ni untuk sell. Ataupun PZ di bawah. Sini PZ. QZ di atas. Eh, QZ di bawah. So ini test-test tak lepas. Ini lah imbalance. Datang balik untuk entry buy. Untuk naik ke atas. So itu saja. So kalau still ada lagi apa yang tak clear dan perlukan penerangan lebih lanjut Boleh komen dekat dalam saya punya YouTube So nanti saya akan buat lagi additional video ataupun video-video tambahan berkaitan zon tersebut Okay So remember Zon ini Shadow Ini kita panggil shadow range sideway Yang kedua kita boleh ambil full je senang Ni sebagai body range sideway Dan yang ketiga ialah Gap Tapi Selepas gap perlulah Berlaku Imbalance So ini ada banyak contoh yang diorang hantar sebelum ni For example Hmm, cap is soon. Okay, so di sini ini adalah apa yang penurunan selepas pen Gap berlakunya penurunan 300 pip And then ini kita boleh consider sebagai satu zone supply Okay So dalam real market apa yang kita boleh nampak ini Okay Selepas gap berlakunya imbalance adalah tempat entry kita Selepas gap berlaku imbalance inilah zone entry kita Ini juga sama zone gap imbalance so ini tempat entry so ada a few ada banyak juga contoh so ini macam ni bersama. proven zone ini kita consider sebagai check sebab dia berlaku segala imbalance gap tersebut ialah zone tersebut so inilah satu dua tiga tempat entry kita okey so itu saja untuk hari ini assalamualaikum